Salam sejahtera. Saya Albert Analaki Sabri Mutu. Saya ingin mengupas tentang isu pencemaran bunyi yang sering berlaku di kampung Saludugu. Hal ini menyebabkan gangguan bunyi terhadap penduduk yang tinggal di kawasan ini. Pelbagai cara sudah penduduk kampung lakukan untuk membantai kegiatan ini. Selain itu, pelbagai aduan yang telah dilakukan kepada pihak berkuasa. Mereka berharap pihak berkuasa mampu membantai ini. Sekian, terima kasih. Saya Albert Analaki Sabri Mutu melaporkan isu pencemaran bunyi.